Okay, soalan A ni minta kita lukiskan satu graf dengan pemberat. Okay. So bila nak lukiskan graf daripada bandar yang diberi. So kita assume sahaja bandar ni adalah V, vertex ataupun bucu eh. So kita ada A, B, C, D dan E. Ada 5 bucu. So bila ada 5 bucu. Okay. Kita boleh lukis secara random. Sama ada awak nak lukis A, B, C. D, E macam ni ataupun melintang. Okey, dia bebas. Ha, jadi, mana-mana je. Okey. So, saya lukis macam ni. Bentuk macam dadu sikit. So, kat sini kita ada A. Kita ada B. Kita ada C. D, E. Okey. So, kalau kita tengok dari sini. Uh, kita nampak A ada dengan B. Okey, A ada dengan B. Jadi kita cantumkan AB. Okey, tak perlu buat anak panah sebab dia bukan graf terarah. So dia graf biasa saja. So AB, lepas tu BE. Kemudian AE. Okey, kemudian BC CD DE uh, BD Okay Dan AE Okay So dah ada gambar macam ni uh, Kita tuliskan berapa kilometer So AB adalah 12 kilometer BE adalah 15 km kemudian BC 14 km CD adalah 18 km DE adalah 17 km BD adalah 16 kilometer. dan AE adalah 10 kilometer. Okay, Jarak dia ni tak perlu ukur pakai pembaris pun tak apa. Ha jadi asalkan nampak bentuk dia sahaja pun dah okey. Okey. So kat sini bilangan bucu dia adalah bilangan n bucu adalah v. Sebilangan so, bucu bilangan v dia ada 5 eh. Okay. So yang ni satu markah. Okay, ni dua markah. Sorry, ni dua markah. Eh. Lukis dua markah. Okay. So, soalan C, tentukan DB, darjah untuk sudut, ah, sudut pula, titik B, darjah untuk B eh. So B kita ada 1 2 3 4 darjah. Okey sebab dia ada 4 eko. Okey. So DB darjah B kita ada 4. Okey. Itu saja. Senang je, tak susah pun. Okey. So ni jawapan untuk soalan nombor 5. Okay. Lukisan macam saya cakap tadi bebas tau. Okay. So kalau orang nak buat dot dia tegak pun boleh. Tak ada masalah. Tapi ikut logik lah. Okay. Ikut logik. tapi bebas eh. Kalau macam saya kalau ada 4 dot saya suka buat petak. Tapi petak dia saya tak buat petak tegak lah. Saya buat petak uh, segi empat sama. Uh, sorry, segi empat selari. Kalau segi tiga saya buat satu atas, dua bawah. Okey, kalau saya jumpa tiga, lima titik saya buat macam tadilah. bentuk macam dadu. Okey, ha, macam ni. Kalau saya jumpa enam, saya buat tiga atas tiga bawah. Okey, ha, tapi bentuk dia macam segi uh, segi segi selari lah. Okey supaya senang. Jadi, uh, dia tips dia sediakan bucu dulu lah baru boleh lukis dia punya uh, jarak. So ini soalan nombor lima sahaja Okay tak banyak pun Senang je Okay So saya go through pada soalan terakhir Soalan enam Okay ah uh, Untuk soalan nombor enam Okay S Raja empat menunjukkan rangkaian Kedudukan lima buah rumah A, B, C, D, E Yang dihubungkan oleh jalan raya Antara satu sama lain Okay Masa yang diambil adalah dalam minit. So yang nombor-nombor tu adalah minit. Untuk berjalan dari satu rumah ke rumah yang lain diwakilkan oleh nilai yang ditunjukkan pada setiap tepi. Okey, Azmi bertolak dari rumah A. So start dia dekat A. So sini start. Untuk menghantar kad jemputan perkahwinannya ke setiap rumah. Maksudnya dia akan lalu dekat setiap rumah dan kembali ke rumah A. Maksudnya dia juga akan kembali dekat sini juga. N. Okey. Dengan purata laju 1.15 meter per saat. So dia dah bagi kita purata laju. Okey. Ingat balik tajuk laju. Kalau dia segitiga, Okay, yang ni kita belum belajar lagi tapi kita akan belajar lagi nanti. Ha, sebab yang ni biasanya sudah dah belajar masa tingkatan 2. Uh, tapi tak apa kalau tak ingat nanti kita belajar lagi dalam tajuk graf gerakan bab 7. Okay, uh, so yang ni kalau tak ingat dia adalah segitiga bentuk ni eh. Segitiga yang ni. Okay, so LJM. Laju sama dengan jarak bahagi masa. Laju maksudnya jarak bahagi masa. Kalau masa maksudnya jarak bahagi laju. Kalau jarak maksudnya laju darab masa. Sebab dia sebelah-sebelah. Sebelah maksudnya darab. Okey. So kat sini purata laju. Purata laju bermaksud dia buat jarak bahagi masa. Okey. So kat sini kalau kita dapat laju maksudnya kita nak cari laju maksudnya jarak bahagi masa lah. Okey. So kat sini cari masa terpendek. Okey, cari masa terpendek dalam minit bagi perjalanan azmi itu. Okey. Jarak ah uh, jarak bukan masa terpendek. Okey, masa terpendek maksudnya kita kena tengok minit dia. Okey. So minit yang paling sikit lah. Okey. Ah, uh, so kat sini kalau kita tengok kita ada A so kita ada 7, 9 dengan 11 so kita akan pilih 7. So kita akan pilih AE. Lepas tu kita akan pilih B. Sebab 8 dengan 12 kita pilih 8. So AEB. Lepas tu kita akan pergi dekat kalau kita pergi dekat C nanti dia kena patah balik dekat D. Kan? So, kita kena pergi dekat D dulu. So, kita kena pergi dekat D dulu. Baru kita pergi dekat C. Okay. So, kita dapat A, E, B, D, C. Lepas tu, batang balik dekat A. Okay. So, dia ada... Kalau awak kira kat sini secara manual, kita ada 7 tambah 8 tambah 6 tambah 4 tambah 11. Okey awak akan dapat. Apa ni kalkulator eh. Yang ni kita kena test semua jalan tau. Kalau awak tak test semua jalan awak akan dapat jawapan yang salah. So dapat 36 minit. Okay. Kita pilih jalan lain pula. Okay. Kita pilih jalan lain. Kita pilih jalan B pula. Okay. Kita pilih jalan B. Lepas tu kita pilih jalan E. Sebab dia tak boleh pusing kan. So dia A, B, E, D. A, B, E, D. A, B, E, D. Lepas tu C, A. Okay. So yang ni uh, kita akan dapat uh, 9 tambah 8 tambah 12 tambah 4 tambah 11. 9 tambah 8. Ni awak kena conteng dulu tau. Tak boleh tulis jawapan. Kena conteng. So dapat 44 minit. So makin lama. Okay, makin lama perjalanan dia. So awak tak boleh pakai jalan B. Okay, last kali adalah jalan C. Awak kena test semua jalan. Okay, so start dengan C. Okay, lepas tu D. A, C, D. Lepas tu B. Lepas tu E, lepas tu A. Okay, so awak akan dapat A, C, D, B, E, A. Jadi, kalau tambahkan awak dapat A, C, awak dapat 11. Tu tambah 4, tambah 6, tambah 8, tambah 7. So kalau tambah 11, tambah 4, tambah 6, tambah 8, tambah 7. Okay, awak dapat 36 minit jugak. Nampak tak? Sebenarnya ada dua jalan yang menggunakan uh, jarak terpendek uh, Bukan jarak terpendek, masa terpendek Okey, masa terpendek Bukan jarak terpendek eh, tapi masa yang paling singkat uh, Maksudnya, dia nak cepat Bila dia nak cepat, dia akan ikut jalan pintas Bukan uh, jarak yang pendek eh, tapi jalan pintas maksudnya Supaya dia cepat sampai Okey, uh, masa terpendek nah, Bukan jarak terpendek, masa terpendek jadi ada dua jalan. Okey, jalan A E B D C A ataupun A C D B E A. Okey, sebab dia menggunakan a uh, minit yang sama. So, awak pilih yang mana-mana pun betul antara 36 minit ni ataupun 36 minit yang tu. Okey, dua-dua jawapan betul. Kalau skema dia pakai yang bawah lah. Kalau yang first tadi kita dapat yang atas. Okey, so dua-dua jawapan betul. Jadi di sini untuk soalan A, awak boleh tulis A, anak panah E, anak panah B, D, C. Okay, kena buat anak panah sebab anak panah menunjukkan masa terpendek. So, tulis 7 tambah 8 tambah 6 tambah 4 tambah 11. So, dapat 36 minit. Okay. Okey. Soalan B. Cari jarak dalam meter perjalanan terpendek. Okey. Uh, dia dah cakap dekat sini dia bagi kita laju purata. Okey. So, laju purata. Okey, laju purata maksudnya dia dah bagi kita 1.15. 1.15 meter per saat. Okey. Uh, per saat meter per saat. Per saat tu sebenarnya MS tolak negatif satu kan. Uh, kuasa negatif satu. Tapi sebenarnya MS kuasa negatif satu ni kita tulis sebagai M per S. Okey. Cumanya uh, kena faham dia punya jarak dia kita tak tahu. Okay, jarak dia kita tak tahu. Sebab tu kita kena cari jarak. So awak nak cari jarak. okey Awak tengok kat sini. Dia sebenarnya meter per saat tau. So macam mana nak cari jarak? Jarak tu kan meter je kan? Okay, nak cari jarak, nak, da nak dalam meter, awak kena hilangkan S. Okay, macam mana nak hilangkan S? Awak kena darab dengan saat. Okay, darab dengan saat supaya dia hilang, boleh potong. Okay, jadi dekat sini, ini adalah masa. Masa purata. Okay, masa purata dalam minit. So dalam minit tu awak kena tukarkan kepada saat. Okay, so kita ada 36 minit. Tukar kepada saat. Okay, tukar kepada saat sebab awak kena darab dengan saat kan? So awak tak tahu berapa saat yang awak ada, so awak kena kira berapa saat. So ada 36 minit, 1 minit ada berapa saat? 1 minit ada 60 saat. Okay, 1 minit ada 60 saat. So awak dapat 36 darab 60 So dapat 2160 Okay Sekejap eh Ha betul lah 36 darab 60 Okay So awak dapat 36 darab 60 kan Okay So kira lah Dapat 2160 saat kan So dapat 2 jap. 2 1 6 0 saat. Okey. Jadi saat tu saya tulis uh, saat je. S tu saya tulis saat. So meter per saat. Ha ni saat. Ha, tapi berapa saat itu? Berapa saat itu yang awak dapat? Dia sebenarnya awak dapat dengan 36 minit tau. Itu adalah masa yang diambil untuk dapatkan laju purata. Masa yang dia ambil adalah 36 minit. Tapi dia per saat, bukan per minit. Kalau per minit, awak terus darab dengan 36 minit. Supaya dapat potong minit dengan minit. Tapi sekarang ni dia dalam saat. So, bila dalam saat, awak kena tukarkan minit kepada saat. So, 36 minit tukar kepada saat, awak kena darab dengan 60 saat. So, 36 minit itu bersamaan dengan 2160 saat. Okay. So, laju purata awak. Eh, laju purata pula. So laju purata awak kan 1.15 kan? So masukkanlah. 1.15 tadi. Okey, di mesin ni tahu. Okey. Laju purata sama dengan jarak per masa kan? So jarak x x per masa. Masa dia adalah 2160 saat. Jarak per masa ni J per M Okay 2160 saat Okay. Laju tu awak dah ada dah. Laju tu jawapan dia 1.15. Okay. So, awak tukarlah. 1.15. Okay. 1.15. Ni tak payah tulis unit eh. Okay. So, bila awak tengok macam ni, awak pindahkan untuk cari nilai X. X tu adalah jarak tau. So, pindahkan dia jadi darab. Jadi awak dapatlah X tu sama dengan 1.15 darab 2160. Okay. Ha, macam tu je sebenarnya. 1.15 darab 2160. So dapatlah jawapan ni dalam 2484 uh, meter. Okay. Ha. Kalau dapat 2484 meter. Bukan saat tau. Tapi dalam meter. Okay. Kenapa dalam meter? Sebab saat potong saat jadi meter. Okay. Ha. Itu maksud dia. Jadi uh, saya nak ajar awak kenapa yang ni atas ni saya ajar. Sebab dia meter per saat. Okay, meter per saat bacaan dia adalah M per saat. Okay, so 115 M per saat. Okay, bila awak nak hilangkan pecahan, saat tu awak kena potong dengan saat. Jadi awak kena potong saat-saat, dia jadilah meter. Okay, macam itulah konsep dia. Okay, so inilah awak dapat dalam meter. Okay, kalau tak yakin unit apa, awak tengok soalan. Soalan tu nak dalam meter. So jawapan dia automatik dalam meter. Okay, so dia ada banyak kaedah sebenarnya. So boleh guna kaedah ni atau kaedah ni. Okay. Ha, itu je. Okay. Tapi nanti awak dalam tajuk graf gerakan nanti awak akan belajar lagi lah. Okay. So sini dua maka. Sini dua maka. Okay. Selesai untuk tajuk ni. Okay. Ah, uh, seterusnya. Settle eh tajuk ni, so kita akan Kita akan go through kepada soalan seterusnya lah eh